La llave da mal down, eh. Sí, de tres. Celebrity. Mana, mana dia? Gambi. Kapak. Tak ya. Silau awak dia. Tak. Awesome. I'm drunk. Okay. Wow. Mission accomplished. Ay, no, no, mbak. Ibu di. Kayak gini keluar. I have no banyak money, banyak money. Oh Allah. Eh. Tak pergi dah. Benda ni. Gelap lah ni. Kat mana? Bawah kau je. Tunnel ni. Oh tunnel. Tak cepat tahan. Sabar. Cepat lah. Mission accomplished. Ooh. Ini Ring, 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 ring. Dan tinggi. Blah. Awesome. Easy. Tidak ada kelabit. Tentang lah. Ya, aku tinggal 3. Tadi lah. Beat screen. Beat screen. Watch it at. Watch it at. Did you have YouTube? House there. Mission accomplished. Oh, tu nama ni ya, nama terus eh. Please quit. Pak Man tak on terus ni. Pak Man merah lah. Pak Man merah terus lah. Ya. Haa. Pak Man? Tengok Pak Man sombong, dia tak jatuh. Man! Apa dia? Kau merah se. Apa dia? Kau merah se. Bila? Ayat dia bila, ayat dia bila. Bila masa berganti masa. Ya. Yeah. Dia dia. Stolen. Ya. Bila. Oh, power. Boy. Dulu raja sniper. Come on now. Wih, bom siapa tu? Ada kat kamu. Tak betul sepucuknya habis. Wah, aku tak ni lah orang kena. Aku berhenti. Prosesor apa? Apa? Ha? Ha?
Place eh? Oh, tak pakai kita. Kena dekat. Tak ayam eh? Regen. Asus je. Hah? Ya. Aku PC lama. Aku boleh main eh? Ya. Mission accomplished. Nampak. PC kayu boleh kill lah. Kau macam Pak Man. Diam lah satunya. Kamu ni ha. Pak Man. Sedap asal ni. Ye. Okay. Empat sebelas. Empat sebelas pun dah atas tadi. Kak. Dah you belakang. Kak tiga. Kak dua. Kak. Ayam. Susah lah. Masa dia pun. Woi, tak weh. Alah, tank tu. Alah, dah mati. Siapa set? Mission failed. Bukan aku. Ya ke? Mereka ni tu. Bukan aku lah. Tak nak. Dapat dia. Aku takut. Kamu ni lah. Woi, janganlah left mesh. Aku tengah tarik lah. Aku tengah tarik. Jangan left mesh ni lah. Bocai. Belakang, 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 belakang. Tank eh? Tank 2, tank 2, tank 2, tank 2, tank 2. Tank 2, tunggu, tunggu, tan. Dia datang. Tank 2. Tak boleh pergi. Ya adap kau ni. Rush sama ramai kat. Oh. Tak mana. Eh ada, dah ada, dah ada, dah ada, dah ada. Dah ada. Dah satu lagi orang. Pacito, pacito. Apa yang membawa? Aku lah. Eh, ada A ya? Pacito, pacito. Kalau ni ha? Kenapa yang kena? Why? Why? I don't know why. Ibu dia pun ada hakat. Why? Bini, bini. Alah. Tok. Pacito, pacito. Dua market lah. Market dua. Lama, lama market kita. Eh, terlajak lah. Eh, hey, siapa internet? Aku. Alah, berat je. Tarik, tarik. Mission accomplished. Dia jadi zoom tu kan? Kalau orang enter kan, dia jadi zoom. Orang ada kat ayam tu. Ambil-ambil ha. Man. Oh, man. Lah, kat pokok, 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 pokok,
Apa yang ada? Oi! Mana kau main? Bunuh satu lah. I want to try. Bunuh satu. Nah, okay. Victorious. Itu ni macam